runtuhkan kerajaan tetapi kita terdesak untuk melakukan apa sahaja kaedah yang ada untuk menyelamatkan negara kita Malaysia. Bukan kita terdesak kerana jawatan dan untuk berkuasa semata-mata. Tetapi kerana kita nak selamatkan generasi yang datang. Kita nak selamatkan masa depan anak bangsa kita. Kita nak selamatkan ibu pertiwi tercinta kita daripada manusia bernama Anwar Ibrahim ini. Rakyat juga terdesak. Saya nak beritahu kepada Anwar. Dulu kita boleh makan ikan. Kita boleh makan sotong. Kita boleh makan udang. Saya nak tanya hari ini tuan-tuan, berapa orang yang dah lama tak makan udang? Berapa orang yang dah lama tak makan sotong? Berapa lama yang dah lama tak makan? Berapa ramai yang dah tak yang lama tak makan ikan? Semenjak Anwar menjadi Perdana Menteri, tuan-tuan, anak-anak kita hanya tanya, ayah, ibu, takkanlah tiap-tiap hari makan telur, makan ayam, makan telur, makan ayam. Nak beli ikan bilis pun tak mampu sebab ikan bilis pun harga naik, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, setahun ni jadi kerajaan, kerja kita makan ayam, makan telur, makan ayam, makan telur. Macam mana saya tahu? Saya juga melalui apa yang saudara lalui. Sebab apa? Saya bukan orang yang senang lenang, yang kaya raya, yang ada banyak NGO, yang mendapat banyak dana NGO. Tak ada, tuan-tuan. Saya orang yang biasa sebagaimana saudara semua. Golongan yang sama. Kan? Jadi saya faham apa yang saudara lalui. Saya lalui apa yang anak-anak saudara tanya kepada saudara. Anak-anak saya sendiri pun tanya kepada saya. Takkanlah hari-hari ayah makan ayam, makan telur, makan ayam, makan telur. Sebab itu sahaja yang kita mampu beli. Dan sekarang ini, semenjak kerajaan Madani ini bertapak dalam negara kita. Dan saya ada sebut juga dulu tuan-tuan. Saya ada sebut juga kan apa nama sebentar tadi berkenaan dengan apa nama gangguan-gangguan terhadap isu-isu berkaitan dengan agama, berkaitan dengan bangsa dan sebagainya. Semalam dilaporkan dalam berita surau dan masjid dibakar di daerah Batu Pahat Johor. Surau Al-Raudah Sri Medan dan Masjid Kampung Parit Simes Darat dibakar. Tuan-tuan, ini sangat kurang hajar dan ada pihak yang tertentu semakin berani untuk mencabar kedudukan umat Islam kat dalam negara kita. Saya kalau cakap lebih-lebih satgi, tak sampai 5 minit dapat call, nak gari dan sebagainya. Tapi ini isu agama kita. Dahulunya Al-Quran dibuang dalam longkang, dalam lombong. Ini surau dan masjid dibakar. Apa tindakan yang diambil oleh kerajaan hari ini? Adakah nak tunggu rakyat akan bangkit untuk mempertahankan agamanya? Kalau tengok berita semalam, ramai netizen dan warganet mengatakan bahawa kejadian ini mungkin juga berlaku kerana kenyataan Ngeh Koham yang menggambarkan seolah-olah ahli dan penyokong Perikatan Nasional yang membakar rumah beliau. Seumpama umat Islam yang bakar rumah beliau. Jadi warganet mengatakan bahawa mungkin ini adalah balasan yang dibuat oleh orang bukan Islam untuk nak balas balik. Tapi isunya di sini tuan-tuan, jangan libatkan politik dengan agama. Kamu salah sebut, kamu minta maaf. Sultan Selangor juga bertitah kan mengatakan bahawa umat bukan Islam golongan bukan Islam tidak boleh mencampuri urusan umat Islam. Sultan Selangor murka, kamu minta maaf. Bukan kamu menghasut kepada perkauman sehingga terjadinya perkara-perkara sebegini dan di akhirnya apa yang akan berlaku? Menggugat kepada keharmonian dan juga kesejahteraan rakyat Malaysia. Jadi tuan-tuan, kalau saya cakap ni banyaklah alasan yang mereka akan bagi. Saya nak bagi tahu kat sini, waima apapun alasan yang mereka beri kepada kita, perkara seperti ini tidak boleh dibiarkan. Kerana agama orang sanggup bermati-matian dan juga orang sanggup berperang. Jangan sampai kalau dibiarkan perkara ini berlarutan, maka ia akan menggugat keamanan dan keharmonian kaum dalam negara kita.
Semua orang tahu, tuan-tuan. Semua rakyat Malaysia, orang lama ataupun orang muda tahu. Sepanjang pentadbiran kerajaan mana pun sepanjang zaman penubuhan Malaysia ini, tidak pernah berlaku perkara-perkara seperti ini. Dan semua orang tahu perkara seperti ini hanya berlaku pada zaman Pakatan Harapan 1.0 dan juga Pakatan Harapan 2.0 sekarang ini. Sebab apa? Sebab mereka suka menyentuh isu berkaitan dengan agama dan juga bangsa. Sepatutnya bila menjadi kerajaan, mereka fokus pada isu ekonomi, fokus pada isu pendidikan, fokus pada isu kebajikan usia rakyat, bukannya fokus pada isu agama dan kaum. Inilah masalah mereka. Pesanan saya kepada mereka-mereka ini, jangan biadab dan kurang ajar. Saya tidak merujuk pada sesiapa, tapi saya merujuk kepada pihak yang melakukan perbuatan membakar surau dan masjid ini. Dan saya mendesak pihak PDRM untuk membuat siasatan segera sebagaimana yang dibuat ke atas rumah Ngai Kuaham. Tak sampai berapa hari terus boleh buat penangkapan. Saya nak juga pihak PDRM dedahkan siapa yang buat. Bagi tahu siapa yang buat, supaya kita dapat pantau adakah dia dituduh di mahkamah ataupun dia telah pun dipenjarakan dan sebagainya, ataupun dia dilepaskan begitu saja. Kita nak tahu. Jangan macam isu Al-Quran dibuang dalam longkang di Selayang tahun lepas. Dan isu ini jadi isu yang terpencil sehingga orang tidak tahu apa akhirnya berlaku dalam kes tersebut. Hingga hari ini, saya boleh katakan kita tidak tahu perkembangan kes dan siapa pelakunya. Orang Melayu ini sikapnya penyabar. Tetapi jangan ada pihak yang bertindak secara keterlaluan dan mencabar kesabaran orang Melayu dan Islam. Soal agama, adat Melayu, jangan dibuat main-main dan dicabuli sesuka hati. Begitu juga dengan isu Raja-Raja Melayu. Sebab kalau orang Melayu Islam dalam negara ini hilang sabar, dalam keadaan kaum yang majoriti parti, pasti akan berlaku perkara yang tidak diingini dan akan mengeruhkan keadaan hingga di akhirnya menggugat keamanan dan juga keharmonian kaum dalam negara kita. Jadi sebab itulah, tuan-tuan, saya kata kalau kita tengok daripada hujah yang saya bawa ini, tuan-tuan, saya boleh katakan kerajaan hari ini tidak kompeten untuk meneruskan pentadbirannya. Anwar tidak kompeten untuk menjadi Perdana Menteri. Kerana apa? Tuan-tuan tengok. Rakyat nak dengar pengumuman tentang apa yang kerajaan nak bagi kepada rakyat. Rakyat nak dengar pengumuman tentang apakah benefit yang dapat diterima berkaitan dengan perniagaan mereka. Rakyat nak dengar pengumuman apakah dasar-dasar baru yang boleh memangkin kepada sosioekonomi mereka. Rakyat bukan nak dengar isu surau terbakar, masjid terbakar apa semua ni. Rakyat bukan nak dengar isu kaum, isu agama semua ni. Selama ini, tuan-tuan, puluhan tahun, 64 tahun BN mentadbir negara. PN 18 bulan. Kemudiannya Datuk Seri Ismail. Mana ada kes sebegini? Tidak ada satu masjid terbakar, surau terbakar, kuil terbakar, church terbakar. Tak ada. Tapi bila mereka memerintah, inilah golongan-golongan yang tidak layak untuk diangkat menjadi pemimpin. Maka bila mereka jadi pemimpin, mereka merosakkan. Tuan-tuan boleh baca dalam berita harian semalam. Persatuan apa benda? Bukan persatuan. Apa dia panggil? CEO apa? Hampir separuh CEO-CEO Malaysia jangka syarikat tidak berdaya maju 10 tahun lagi. CEO-CEO di Malaysia ni mengatakan bahawa dengan dasar dan polisi dan hala tuju kerajaan hari ini, mereka melihat bahawa dalam tempoh kesannya 10 tahun ini akan menyebabkan syarikat-syarikat ini tidak akan berdaya maju. Jadi tuan-tuan, Anwar jadi Perdana Menteri, kita nak mendapat kemajuan pun susah. Sebab Anwar tidak kompeten, tidak layak sebenarnya untuk jadi Perdana Menteri. Kalau kita tengok daripada sudut latar belakang pendidikan, kita tengok daripada sudut track record, kita tengok daripada sudut isu moral, Anwar ni sebenarnya tak layak jadi Perdana Menteri.
Tetapi dia jadi Perdana Menteri hanya kerana